bagi pasangan yang pecinta, pasti mempunyai impian untuk meraihkan hari bersejarah bersama seluruh ahli keluarga. Namun, sebuah video yang dikongsikan oleh seorang pengguna laman TikTok ini mengundang rasa sebat di kalangan warganet. Impian untuk melihat kehadiran kedua ibu bapa di sisi ketika hari bahagia tidak kesampaian apabila ayahnya telah pergi menghadap ilahi. Namun begitu, majlis diteruskan dan pengantin lelaki kelihatan sempat membawa sekeping gambar ayahnya bersama. Meskipun insan tersayang itu telah pergi buat selama-lamanya, namun perasaan rindu membuatkan beliau terkenang kepada arwah, apatah lagi ketika bersedia untuk majlis akad nikah. Tindakan beliau mengundang pelbagai reaksi di kalangan warganet. Selain mengucapkan tahniah, netizen turut mendoakan arwah bapanya.